Ah. Ikaw pumupok. Nana makan. Pa? Oh. Mantay ani ni sun sa nangla. Bundok kala sa dere. Utang dia. Kena na kita buna na kukon. Kena. Pa. Asa. Dapa God. Dapa. Garbes mi kuan. Labasa. Ah, dakot na gani oh. May pinanaan. Na dito sa umoy. Maleri. Wa, wala na ko na muna. Nara, kada dia. Dari mo. Dari. Tara ta. Mana dia? Pasenya. Ni saglaing kelabasa. Kuar pun ke bok, urang nepo urang ni punuan. Lumaira. Daikuan tro, dabung pa man eh. Dabung. Ah, jalan nak lah. Jalan nak. Ada bro, kuah bro kuah. Ada tak? Kita nak satu. Dah. Mana? Bar. Aduh, nanti kuah nak. Di tu mana? Tu ada dah. Dabung tu mana? Dabung pada? Kali non. Kena? Kena dia pun limo. Ah. Yang mereka pun nana. Ah. Ya. Mana ni pernah ni kapu nak? Dari kapu nak. Tu tengok buah nak? Tuh ada kan? Ah, lihat. Mati ngah kuan. Sili, sen. Kebun mereka bunga dekat tegok. Kuang sabuno. Kuang sabuno. Eh, pwede na ni. Ayun, gani mo na yung upan. Ano yung butang ito sa upan? Tindahan. Oh. Ya. Ya. Ya, merdak-dak kok gamai. Sana lang siguro pintar. Ada dia. Nah, last na lang ni. Ya, sedikit. Lari ni kebok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 kebok. Merah.
to. Tunggu ah. Tunggu ah. Apa? Kena telur. Kare, beda nama ni. Kena. Tak payah sah. Ni tago. Enggak mai. Kena. Mungkin apa? Sudah ada dalam lapan. Kira dia pun ada. Si Axel. Unsir mana ke box sih kalau? Dua orang nak sako. Sah. Rata. Tunggu. Empat. Lima. Panas ni jambak. Panas matahari.